Setiap kali saya berjumpa dengan pesakit, memang kita akan pakai mask. Bila pakai mask terlampau lama, menyebabkan kulit muka saya ada jerawat. Hari itu memang ada masalah, mask ni banyak jerawat. So saya ada cuba guna Safi Acne Solutions lah. Memang memberi kesan yang cepat dan memang efektif. Selain daripada menyelesaikan masalah mask ni, dia boleh menyelesaikan masalah kulit kering juga. So saya tak adalah asyik nak buka mask kan. Boleh pakai mask lah dalam tempoh yang lama. Saya boleh pakai mask tanpa rasa risau dan lebih selesa.